Hello everybody. Today very late. Sorry. My daily challenge is play two games is left line. Five not down. Survive for 10 minutes. Wow. Amazing. Single match and deal. Bukan main. Deal 1,500 match. So stay tuned. Stay tuned. Yep. Who am I? I ada seorang kawan, nama dia Rain tau. Dia main Apex Legend. Tapi dia duduk Philippine. Semalam I dah main dengan dia berapa kali. Dia memang terror lah, serius. Dia main, lepas tu dia tanya tau. Dia tanya saya dengan awak. Siapa lagi terror? Saya cakap you lah. Saya cakap dia dia lebih terror. Tiba-tiba dia kat saya. Sebab dia tanya aku ada club tak? Ada. Because it's my friend punya club. So dia je yang boleh invite you. Macam tu lah. Boleh lah, awak boleh. Tak boleh, saya dah tekan invite, tak boleh. Kalau saya tu memang saya nak invite pagi tu juga hari Ahad. Masalah saya tak boleh invite. Tak tahu kenapa. Saya dah tekan invitation dah. Hey, wo. Aku main dengan dia satu game, lepas tu main Winter Express satu game. Kita orang sampai top 2. Sebab biasalah kalau ada dua orang je, seorang lagi tak kerjasama, susah kan. So memang dia dia jangan terkejut, umur dia paling rendah daripada kita, sangat-sangat rendah, umur dia 12 tahun. Wow, champion. Wow, tahniah. Untunglah abang ni champion. Tapi saya baru queue seorang je. Dia? Haa. Loba queue sekejap. Queue 10 kot. Dia yang paling terror tu. Dia dengan seorang lagi otak paling terror. Dia kan satu team. Haa. Queue 10. Aku baru queue 1 je. Wah. Nasib awak tu. Nasib. Nasib okay, awak dapat team tu kan. Jom masuk. Okay lah. Saya pula. Jom. Sekejap lagi nasib kita pula. Tiba-tiba awak champion 2 kali kan. Untung mustahil lah. Okay, jom. See ya, true color. Today is Isnin, besok Selasa dah kerja. Ayah. Saya pun kerja, sama lah. Alah, awak kerja biasa-biasa. Saya kerja balik lewat tau, cik. Loba lah brother. Bukan nak pakai lain. Yalah. Dah habis dah. Mirage dah siap. Mirage dah siap. Sampai hati tak tunggu, tak apa. Tak ada gurau je sebab saya tahu awak boleh main dulu. Masa saya tanya game tu kan, saya baru je tengah buka. Sebab saya boleh main tadi first. Lepas tu tiba-tiba saya kena pergi dapur. Tak apa. Faham lah kan? It's okay, tak apa. So, dah settle, okay lah. Awak tinggal berapa point untuk yang dapat Horizon ni? Hah? Dapat Horizon ni awak dah siap ke? Dah. Point awak 4,000. Saya dah 4,008. Bagus. Saya tinggal lagi 200. So, maksudnya main lagi 2 kali top 10 dah settle lah. Ya. Yeah. Alah, besok pun awak boleh dapat. Main single satu game dah dapat lah. Tak apalah. Oh, nak main hari sekarang ni juga? Sekarang kita buat 2 dah. Yelah, tinggal 2 je. Saya dapat bash yang satu lagi. Saya tunggu lagi 5 kill, saya dapat satu bash yang... bash, holo bash tu kan? Kan ada satu... salah pula. Ada satu... apa? Yang... Pen of Train Conductor awak dapat juga kan, betul tak? Yang ni saya tiket puncher ni kan. Saya tinggal lagi 5 kill ni. Sebab saya dah bunuh 95. Saya dah bunuh player sebanyak 95 kali orang. 95 lah.
Dalam tu holiday base. Ah, dalam holiday base tu kalau awak tengok dekat apa tracker tu kan ada ada yang atas tu dia ada tulis span train conductor. Account badge tu awak awak dah agak-agak awak punya damage tu berapa? Dia dah dia 13,000. 13,000. Saya dah, dah dapat dah. Saya dah 31,000 damage. Okey. Yang sebelah dia kill tu 46. 46. Saya 95 lagi 5 saya dah boleh dapat badge ni lah. Yang ni conquer ni dah 62 kali conquer. Yalah capture. Saya yang capture dah 62 kali. Capture B squad alive, last squad alive 100 time kan, saya dah 62 kali tu. Saya buat. Oh baguslah. Awal saya main je, saya dah tak main dah. Yalah sebab susah. Sebab susah. Sangat susah. So malas lah nak main. Saya pun tahu kalau tu saya tak sarankan awak main sebab memang susah. Saya main nak marah dia. Sebab hari ni saya ada main satu game Holiday Bash ni. Main satu game ni memang sakit hati lah. Memang sakit hati. Tak ya, saya lah pernah lawan macam awak cakap lah 6 lawan 1. Saya rasa dia sakit. Tahu, saya pun sama. Hari ni yang tu lah saya kata saya sakit tu hari ni lah. Saya rasa Yang kesian tu apa tau. Dia, mereka dua sebenarnya terror. Sebabkan mereka terror tu mati cepat. Oh. Ya. Dah dua dah mati tu tinggal seorang lagi, tinggal saya seorang lah. Lepas tu kan train tu kan, kalau point mereka dekat tengah jalan tu, saya kena naik kapal, naik dia punya train. Baru dah dia boleh baru dah dia boleh halang mereka. Betul. Naik je train kena gas. Lepas keluar mereka dah menang. Oh. Ya. Yeah. Faham? Lepas tu kenapa yang dua mangkuk ayun saya tu boleh kalah tau? Mereka tu dah seorang pakai kaustik. Kaustik tembak kaustik lali sana lali sini. Oh ya. Yeah. Pernah tengok tak kaustik takut gas? Tak. Ha. Ya, rasanya dah lupa dah dia pakai kaustik. Orang dah letak gas, dia pun letak gas. Oh. Lepas tu dah letup tu. Kaustik tu lari, dia pun lari, dia pun ikut. Dia takut dengan gas. Dah keluar tu, dia orang kalau nak tambah nyawa, tambah shield kan, patutnya sembunyi kat dalam gas kan. Betul. Dia kat luar gas. Kepala otak dia main. Ya, kat luar gas lepas tu mati lah. Aku tengok kat depan mata aku je. Siap dia tambah shield kat depan mata aku. Dan aku pun masuklah gas dia sebab gas sendiri mah. Yeah. Masuk je, kaustik tu dah dekat sana tunggu aku, pow mati. Alamak. Dia cerita dia macam tu. So kalah lagi, so dapatlah 2 point mereka. Yang last tu yang saya cakap masuk je mati. Saya kat ada gas. Masuk je sebab ada gas, keluar je mereka dah sambung balik point mereka. Terus menang mereka. Ayah. Memang sakit hati. Tu kali ketiga, dapatlah point. Yeah. That's a good spot. Woman's intuition. Let's land here. Oh, saya ke? Jap. Sorry. Tukar. Never mind. Ayah, salah pula. Main je lah. Tak apalah, mana-mana je lah. Eh, awak bukannya jam master ke? Kau bagi dia? Aku bagi dia jam master. Sebab tertekan ke apa? Ya, tertekan. Tekanan. Saya tiru lah. Patutnya nak tekan square, awak tekan bulat kan? Ya. Yeah. Saya ingat dah turun dah. Tapi rupanya naik terus. Oh, tak apa. Kat sini pun boleh lah, tak ada orang sekarang. Yeah. Buat sementara waktu memang tak ada orang. Nak tanya, adakah semua along ni macam ni? Kalau awak cakap macam tu, saya ni apa? Sebab tu saya tanya awak. Sebab awak along kan, so saya tanya awak lah. Tak boleh. Kalau tak tanya awak. Sepatutnya tak boleh. Dia tak boleh buat adik sebegitu. Dia kata tarik rambut tu, aku tiba-tiba rasa kan. Tiba-tiba rasa macam mana tau.
tunang dia in the future rasa lagi bahaya lah. Ya yeah, betul. Kawan dengan lelaki yang macam ni. Dah bukan. Adik dah boleh, dah boleh tarik rambut. Kalau dengan isteri nanti dia sebenarnya ni, dia tak akan buat isteri dia macam tu. Sebabkan dia sayang isteri dia, dia buat adik-adik dia macam tu. Ah, faham? Huh. Ah, itu saya boleh bagi tahu kenapa dia akan sayang isteri dia lebih daripada dia sayang keluarga dia nanti. Seorang yalah, seorang isteri dia kalau kalau dia nak, kalau dia yakinlah yang tu akan jadi hak milik dia. Oi, tak bagi sikit. dia rasa tak awak nak buka ni kan. Dah dah bagi dah. Dah buka dah, belum makan lagi. Oi, seorang seorang yang dia nak sepatutnya jadi kan. Dia kena jadi. Dia tak boleh, dia tak boleh apa orang cakap macam kongkong. Orang semua tahu jangan buat sesuatu yang pelik lah, tu je lah. Tapi abang dia tu lain sikit, aku tak faham kadang-kadang. Orang kata jangan 20 lebih ya. Tapi macam lagi lagi tak. But it's okay. Buat sementara waktu ni dia tak menggunakan kekerasan sangat, so tak ada pun masalah kot. Lagipun dia orang boleh settle hal mereka. Cuma tu lah, Min kena jangan sedih. Dia kena, bukan nak suruh melawan, tapi kalau ada yang ahli keluarga macam tu, dia dia kena tegakkan, kena berdiri. Dia kena bersuara sekejap. Tegakkan tempat yeah, dia lah. Ya, yeah, sebab lagipun dia bayar semua benda. Bukannya dia tak bayar kan. Kalau jenis-jenis dia, dia beritahu saya yang pasal dia ni main parti tu. Main parti dengan kita lah. Bising. Ya, yeah, dia kata bising. Dia tak dapat tidur. I like macam kau awak punya PS dia tak dekat ruang tamu. Terus kau tidur dekat ruang tamu. Kan nak salahkan siapa? Kadang-kadang tu lah, aku pun nak cakap something macam tu. Namanya kau nak salahkan siapa? Kalau kau tak sebab PS awak dekat kat luar, confirm lah bising. Tahu tak apa. Melainkan kalau awak tidur dekat ruang tamu, PS awak dekat dalam bilik masih boleh bising, itu memang salah dia lah. Sebab mungkin dia tak terlalu kuat. Betul, betul. Ini salah. Ini salah. Ini fraud ni. Nama dia fraud. Dia tak sepatutnya buat macam tu sebenarnya lah. Kalau dia nak buat boleh, tapi kena lah fikir sama orang lain. Kita semua manusia juga. Kalau kau nak tidur, kita boleh senyap lah. Bukannya kita bising je selalu kan. Betul? Adakah kita bising selalu? Tak ada. Yalah, ada yang time kan, yang, even though kalau bising pun, kita bising dalam party. So maksudnya dia pakai earphone. Ya yeah. Nampak sangat abang dia menipu. Abang dia kalau dah Kalau dia kita bising dalam speaker tu, itulah cerita. Betul. Tapi dia dalam earphone, takkanlah earphone pun kau tak dapat. Uish. Tak dapat tidur. Bukan earphone tu letak dekat telinga awak. Dia ada jumpa so, awak jumpa orang ke dia jumpa orang? Dia jumpa. Tak ada pun. Tertipu dia. Scannerizer. Oh, dapat voice key. I have a voice key. Awak dah ambil ke barrier stabilizer? Yeah. Ha? Belum. Belum. Saya tak ambil. Sebab saya ada dah. Sebab saya memang nak pakai barrier stabilizer. Dia dah ambil lah. Dia dah ambil? Ya. Yeah. Okay, tak apa. Oh, yang ni saya perlukan. Dan yang ni. Tapi tak apa. Benda-benda yang saya perlukan dah ada. Boleh lah. Apa yang tu memang tak patut lah. Apa-apa semua tu memang tak betul lah. Kita sebagai ahli keluarga tak perlu angkat tangan dengan adik. Walaupun yelah, orang lain pun faham. Kau ada adik kot. Orang lain pun ada adik. Tak perlu angkat manusia. Ya, tak perlu angkat tangan dekat depan orang. Tu je lah. Dia nak tunjukkan dia apa abang. Tak apa lah. Nanti one day, nanti one day ada orang lebih besar daripada dia ketuk dia, baru dia mengerti apa tu penyesalan.
aku tak ada apa dah. Aku cuma nak beres stabilizer ataupun yang tu. Okey. Nah. Heavy armor punya standard mag pun aku nak. Ada eh? Tak ada. Oh, standard mag. Extended mag je lah, tapi dia dah ambil. Extended mag tu extended apa? Energy. Tak, heavy. Heavy tak apa. Aku boleh cari lagi heavy. Heavy lagi pun awak ada loba. Kan saya black market. Don't worry. Cantik. Dengar. Lepas tu buat black market. Ya. Yeah. Tapi sebelum awak buat black market, kita nak pergi mana? Sini tengah. Kat tempat ni. Okay. Ya. Yeah. Play semalam main awak tak main kan? Bro, memang susah gila saya main semalam betul. Saya dah cakap dengan awak. Saya pun dah cakap dengan awak dah. Saya rasa macam susah bila tanpa awak. Saya rasa macam saya rindu. Dengan awak kan nak masuk top 10 senang. Sangat senang. Bro. Ni dah 7 tapi lah. Kan, tapi yang dengan mereka batal sampai aku dah lali. Dah tag dengan dia, jangan lawan. Lali sebab mereka tu dah shoot merah, kita baru shoot biru. Iya. Yeah. Mana awak, tapi mereka pergi lawan je, pergi je. Lepas tu mati-matilah. Kat sini. Okey. Kat sana. Apa tadi saya nak cari? Alamak, apa tadi ya? Aku lupa dah. Extended heavy mat. Bukan extended ni. Energy? Ya, yeah, energy. Tak ada kot. Ambil. Tak apa. It's okay. Lagipun aku dah banyak dah ni. Boleh lah kot. Bear stabilizer satu. Nice choice. You've got good taste. Standard stock. Ada orang ke kat luar? Tak ada. Tak jumpa orang lagi. Okay. Dah siap. Wow, standard stock tak ada dok. Alamak. Aduh, yai. Kita pergi jauh sikit. By the way, kita nak masuk zone. Ya, aku sekarang cari yang apa nama yang awak tahu tak yang selalu yang keluar pakai apa rip collector tu. Aha. Ada tak jumpa? Rip collector. Ada? Dia turun dah. Rip collector. Aku memang nak benda tu. Kan masalah aku 20 pula. Aduh hai. Ni kat luar tu ada lagi 3 bar. Oh, okey. Mana 3 bar tu? Oh, depan ni. Hari ni kenapa? Dia ada mobile. Ni. Apa adalah standard heavy mag. Jap. Jangan buat. Tapi kena buat lah, replicator. Ni bukan. Saya nak yang energy. Aha. Okay. Heavy saya dah ada. Baik. Saya ingat awak cakap pasal energy. So saya pun. Awak cakap ha. Saya pun ha je lah. Ada orang ke? Tak ada. Jauhnya melompat. Kita berlari dan teruskan menyanyi. Sekalian. Ya, sekali okay, awak hidup. Energi Saya mencari kepala pula. Warna biru ke? Kepala bahu. Lutut kaki. Hari ni saya ni ada ungu. Okey, boleh. Thank you. Ya, saya tak nak. Saya tak nak pakai ungu. Kenapa? Entah, tak ada mood nak pakai. Sebab kalau saya nak mati, pakai emas pun akan mati. Faham tak maksud saya? Faham.
Saya nak apa yang boleh buat ialah knockdown. Jangan bagi mereka tembak kepala saya. Itulah. Apa yang saya boleh buat, saya nak knockdown siapa saja. Tinggal 5 squad. Ya dah okey dah. Tak knockdown pun tak apa. Eh, mentang-mentang dah habis dia punya mission. Tak, mission saya belum buat. Itulah habis lagi. Ada lagi knockdown nak 5 knockdown, saya buat satu je. Oh. Lepas tu damage. Pandai lah damage. Tahu. Tinggal. Ha? Tak boleh buka. Tak ada orang. Tak akan master. Cari kat sini je lah, senang. Okay, standard start dah ada semua. Oh, saya nak ni tebur. Saya dah dapat lama lah tebur. Oh. Kenapa saya boleh dapat tebur? Sebab okay. Jom. KTR. Dia buat apa tu? Saya macam ikut dia akan mati awal lah. Kejap eh. Wow. Sini. Ada orang meh? Ya, yeah, ada. Okay. Tak mana datang api tu. Dia sembai dapat elak. Oh tu. Sialah dia boleh bawa. Hati-hati bro. Tu je lah. Okay. Ah tu dia. Traktor je. Wah, awak tembak. Tak, dia tembak. Dia yang tembak. Eh, tu depan sana ada seorang. Ya lah, kau pergi. Ah, tinggal seorang lagi je. Jangan! Bom. Mereka dah show era. Yup. Woi, kena! Depan awak dua! What? Aduh. Tadi tak boleh tu. Saya dapat tembak sampai mati. tapi tak apa, top 2. Dia lagi juga. Eh, asal dia masuk top 10. Sebab dia dapat scan je. Lepas tu dia dah pula tu dah habis kan. Nasib tu. Awak dapat buat knockdown lah, tak dapat? Tak dapat lah. Dia datang kacau je. Itulah pasal. Dia datang kacau dan terus bunuh benda tu. Tapi dapat yelah. 10 minit. 10 minit dapat kan? Dapat XC. Ha, 10 minit memang dapat lah. 10 minit saya tinggal apa tu 10 minit lepas knockdown je lah yang paling susah pun knockdown 5, lain semua dah boleh pejam mata lah. Ini pun baru 23 minit, so in 2 hours can you show off lah dia punya, you know, game, dia punya TV dah belilah. Yelah 40 inch je pun. 50 pula. Tadi cakap 40, sekarang 50 pula. Yakin lah. Kenapa? Mana tahu dia tengok lah kat group kita. Tahu, tapi malah tengok. Besok aku boleh tengok. Ya, ni memang sangat malas ni. Syuh.
tahu lah konten. Apa sih? Tinggal lagi satu top 10. Tinggal sekali je. Terus dah boleh dapat. Dah boleh dapat Horizon. Tanya. Saya hari Ahad pukul 10 pagi. Malam lah. Oh, okey. Lepas tu saya tak main sampai hari ni. Waktu ni lah. Patut dah kata one day ago. Dah dapat malam eh. Tak ada, saya busy. Pagi hari Isnin tu saya busy. Pagi tadi busy. Oh. Begitu. Saya rasa tu dia macam ni tau. Saya rasa macam saya boleh duga masa depan sekejap. Macam saya rasa hari Isnin ni saya akan banyak kerja, contoh macam tu kan. Sebabnya saya buat. Saya rasa macam nak buat hari Isnin tu 10 pagi tu saya buat clearkan mission sampai habis kan. Saya buat. Saya dah tahu lah. Hari Isnin tu saya akan tak dapat nak buat. Macam tu lah. Dah masuk lah kita. Dah. Baru je masuk. Oh, Horizon dia cantik lah. Horizon siapa? Wow. Horizon dia lah ni. Wow, sangat cantik lah skin dia. Wow. Tapi skin saya lah dark matter. Nasib baik saya tak beli. Saya dapat free. Dark matter free eh? Tak. Maksud saya yang skin tadi skin tu lawa. Epic. Epic tu skin tu lawa juga. Sebab dia sama dengan tu. Dia macam team tight. Oh bukan. Dah semua badan dia ice. Mana nak jump. Okay. Dia tulis apa nama tempat tu. Oh okay. Get ready, moving up. Kita jumpa seorang. Tak, dia main dekat sebelah kita. Okay. Dia dekat sebelah kita. Cuma dia terjun seorang lah. So, dia pun terjun seorang. Memang terjun seorang lah. Dia main seorang. Nah, tak lagi. Okay. Apa lo? Dia ajak main. Okay. Tak, tempat dia saya nak. Saya yang tag. Oh, ya. Ada orang hantar kat situ. Ada TM bro. Just take care yourself lah. Kalau kita dapat knockdown seramai boleh, okay lah, lagi bagus. Rasa ada tak ni kemungkinan macam hari tu benda yang akan berlaku di hari tu kita bola lepas tu champion tak masuk top tak top tu lepas tu tinggal orten tu tembak kita tiba-tiba champion pula. Mungkin boleh okay. Tapi kita try lah nasib kan best of luck. Weh ada orang ke? Yes. Wesh orang ni, kenapa tak panggil saya? Tak, baru je saya perasan sebab saya dah tembak kat bobot.
Ai, kena dua-dua kat kita tu. Pandai gila dia main. Sebab saya nak tembak kat robot. Tiba-tiba nampak ada seorang dekat sana tembak lagi. Robot kan? Dia seorang je. Dia shield biru. Oh, iya ke? Oh. Kui thumbs up dulu. Oh, sempat. Nasib baik, nasib baik. Dua-dua okay. Dapat. Ya. Yeah. Nasib baik. Terima kasih. Ya. Yeah. Ada bunyi kaki ke? Tak ada mesej je. Tak ni, saya... Oh, tapak kaki ke? Hmm. Tak, tak ada. Tak tahu lah, kalau dia selamat kita ni, baik dua dugaan dia. Di horizon. Yep. Horizon. Tadi loba tu shield biru. Oh. Aku baru tukar pistol, tak sempat nak attack dah mati. Tak sempat lagi pakai black market. Mm-hmm. Sebab memang tak ada orang. Oh, itu memang tak sampai tiba-tiba kan mereka muncul. Dari depan, dari belakang awak. Saya rasa kat depan. Sebab bukan yeah. Belakang, depan. Saya rasa sebab diorang turun lambat, kita turun dulu. Tapi tempat tu jauh juga. Okay, boleh. Masa nak penat doh. Apa kita akan bunuh sekejap lagi. Sakit kepala. Ni, weh ambil ni dulu Dixon. Ambil dulu. Ambil dulu barang, ambil baju dulu. Ambil baju dulu situ. Ada orang ke? Tak ada. Oh lah, jumpa dah. Apa yang awak jumpa? Shield biru. Okay. Weh, ada orang. Oi, shit ada ni. Tapi tak apa, aku berterima kasih kat dia. Sekejap lagi kan, mana tahu kan disebabkan kita mati ni lah, champion. Dapat champion. Bukan je tak pernah try. Adalah beberapa time. Ya. Yeah. Yang terjadi. Beberapa kali. Korang pergi mana weh? Kenapa tinggalkan aku seorang? Takut. Tak adalah, mustahil lah tinggal seorang. Awak begitu comel. Jauhnya. Dekat depan ni. Ada 10 spot. Ya. Yep. Dah masuk top 10. Sudah masuk top 10 sudah.
Aku berjanji aku tak nak pakai wingman lagi. Sakit tu, kena. Ah, ni aku nak. Yang ni aku nak. Buang dulu. Nak shop ke? Oh tak. Jangan shop dulu lah. Jalan dulu. Jangan shop dulu. Sebab tinggal top 9 ni. Nak shop pun depan ni. Kalau saya nak shop pun curi barang je lah. Contoh curi dekat, you know, bau, tempat yang perlukan bau ki. Jauhnya dia naik situ. Ada orang ke? Tak ada. Buat sementara sekarang lah. Tak jumpa lagi orang dalam. Oh, ada ada orang. Oh, ada. Dah ada orang. Dah betul-betul nak main. Buat betul-betul. Oh, ada orang tengah naik. Kena baling dulu bom. Weh, dia pergi. Dia pergi doh. Dia kejar. Tahu tak apa. Oh, kat bawah. Kat atas ke kat bawah? Shit. Kat bawah. Bawah kan? Oh. Atas ke bawah, atas ke bawah. Wow, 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 wow. Yes. Mana weh? Kat bawah tu lomba. Ni, tempat raya. Sekejap. Dia dah keluar. Hai, terkeluar penumpuk. Kenapa? Dia tiba-tiba je spawnet loh. Kenapa keluar penumpuk? Aduh. Astaghfirullah. Hai. Hai. Sabar sabar. Ya aduh. Hai. Ay ay ay. Ya we wawi. Aku sendiri tak faham doh. Hei, geramnya. Saya pun dah dapat dah. Kalau aku yang kalau aku main macam macam jerit-jerit tu kan. Abang aku marah, ya aku boleh slow down balik suara, tak ada masalah. Okay, masalahnya dia main dengan kita pun tak sampai jerit. Ha. Tak tahu dia lah. Dia paling senyap main tu kalau main dengan kita. Sampailah ada orang pun dia tak beritahu kita. Cukup sini nampak. Yalah. Oh, Olympus. Okay, kalau Olympus gila lupa. Sana apa loba ke? Loba lah kalau ada Olympus loba lah. Okay, I try pakai raid lah sebab raid je yang boleh hilang-hilang kat sini. Tak ada lah. Yo game bu. Ya. Game bu. Lu ada seksi ke? Loba. Of course.
Kalau boleh main dia lagi seksi. Saya broadcast sorry saya broadcast budak-budak tak. Hi. Main, hello main. GSTM. Hi. How are you? Main maksudnya ni pakai karakter dia untuk main. Oh, okey. BGSTM siapa eh? Adik kawan-kawan you ke siapa? Tak ada. BGSTM. Kui ramai eh terjun sini. Tak perlu kalau mati. Tak perlu kalau mati. Okey. Yeah, I don't care. Let's go. Nampak lah. Tukar direction lah. Aku takut juga. Hey, hello. Lampau banyak tu. Terlampau ramai. Tak boleh lah. Aku takut. BGSTM ni kawan-kawan kita ke? Tak tahu. Cuba tu seriously bukan saya. Ha, bukan account saya. Sebab saya tengah main game ni. Ha, takkanlah. Iyalah. Serius. Ada orang hire saya dekat saya punya account. Serius. Oh, bagus. Tapi kata bawa tu ada orang tau. Ada orang turun. Okay. Jangan bagi saya mati dulu, tolong. Bro, me too. Telugu. Oh, I'm from India. Oh, okay. Sorry, sorry. Thank you, bro. Watching my video. From India. I'm from Malaysia. So, just need to sub English or sub Malay only because I not understand what Tamil film. Say, maybe I can learn. Maybe. By the way, nice video. Nice video. Okay. Ultimate accelerate, okay, good. Ha, ah, I want. Where? Okay, dips. Tonight, I will love you. Oh, ada kat dalam. Okay. Satu. One, two. Wow, habis. And the barrier stabilizer first. Okay. Remember who so. You are. Gosh, devotion. I will free at 3 to PM until 2-6 PM. Oh. But that time I'm not sure I'm free or not because I have to work. If nice to see you get subtitle. It's very good for me to. For me. I drop a tanda sini. Just kidding. I'm not a rich man. I just playing. Ada kita kat sini dari yang lalu. Baik. I need energy more. I'm not a rich man. I just play only. I'm just play only. I'm not a rich man. You are not a rich man. Yeah lah. Fucking rich. Oi, oi. Oi, oi. What a damn word. No. You are richer than Bill Gates. Are you rich? I don't know. No, I'm Hafiz. I'm not rich, okay? I'm not rich. I'm Hafiz. Just kinda,
just me. I'm not rich. Just me. Care package coming in. Where? Kat sini, tapi takut juga. Okay, dah nampak. Ui, nasib baik tak terjun. Wow, sini. Yeah, I'm coming. On the way. Alamak, salah tekan. Where you see? Dalam, luar, bawah, kiri, kanan. Bawah. Okay. 12 second. Dah. Mati? Tak, belum. Oh, dia dah buat jump pad pula. Dia orang kat belakang kita ke? Kat depan. My god. Sikit lagi dia tengah recharge shield dia. Kena tembak juga. Okay. Patutlah. Aku tak kena tembak dengan sniper, aku kena tembak kat bawah aje. Okey, sebab saya dekat atas. Ya, yeah, sebab saya masuk kat bawah tu sebab tengok dia dah kena tembak. Okey. I will free PGSTM. Siapa dia? I want to see lah. Siapa dia? Masuk dalam ni. Ya, yeah, BGSTM. BGSTM. Jadi cuma tahu BGSM. BGSM. Ush. Jadi cuma tahu BDSM je. Bro, awak tahu tak BDSM? Tak tahu. Tak tahu. You know what is BDSM? Tak tahu. Better do some more. I pun tak tahu apa tu. BDSM. Uh-huh. Better do some more. Ya. Tapi I tak tahu. Yeah, man. Better do some more memang. Ye. Adalah I selalu tengok cerita Tamil kan. So bila saya tengok cerita Tamil, saya oh, yang I boleh buat, I'm laughing je dekat dia punya tengok dia punya video. Ataupun saya akan nangis. You nak tahu tak why? Tell me why. Sebab saya tak faham, subtitle tak ada. That's why lah. Sebab tu orang nangis. Ya. Nangis sedih. Sebab tu saya akan sedih atau gelak seorang. Sebab awak gelak, saya pun tahu kenapa. Sebab awak tak faham apa dia cakap, dia tak minta subtitle. Awak pun akan gelak. Kenapalah aku bodoh sangat. Yes. Tapi masa yang sama, awak akan nangis. Kenapa aku tak faham apa kau cakap. Tapi kalau ikut lah, kalau dalam cerita tu dia nangis, apa pun ikut dia nangis. Aku tak tahu apa-apa kau nangis, tapi ikut juga. Betul. Kalau tak tahu kan, rupanya dia nangis sebab dia perlu lapar. Memang bodoh. Sebab tu, kau tahu orang akan gelap balik. Ah, bodoh lah aku, kenapa aku nangis sebab ni. I think dia, I think BGSTM is I'm from India. I don't know he or she. I don't know. You mean who? Me? You? Or her or he? I don't know because dia punya name is BGSTM. So first bro me too. Sampai tarik rambut kuat-kuat.
I am from India. Telugu, I am from India. Yeah, I know you. Oh, Uzumi Sakurai. Dia memang main dengan kita lah. Tak pernah tengok, tak pernah nampak pun. Tadi baru dia masuk satu game. Ini dah game kedua. Oh, yeah. Oh. No. Patutlah kalah. Dia tak buka lah. Just dia main play-play. Dia tak masuk batu. Ha. Mana boleh masuk? Football rasa macam laki ni laki apa lah. Sampai tarik rambut tu. Tarik rambut adik dia tu. Yang gatal. I'm the jump master. Tarik rambut tu. Aku tak tahu. Let's go. What? Let's go. What? Are you serious? Hello? Yeah. We masuk. Kita belajar kat sini pula kan. Biasa main sana je kan. Okay lo, kalau bos dah suruh kita main lo. Sini. Masuk. Ikut sini. Mana? Jom kita tujuh bawah, tujuh bawah tu. Tujuh bawah. Ya, mereka turun. Yep. Main cepat. Siapa yang kena tu? Hi. Are you miss me? Aku lompat. Ay, shit. Kenapa ada barang bro halang aku untuk ni? Wow. Kalau tak boleh ni bincang. Tak boleh discuss kan. Aku nak janji dia. Ambil suara dekat atas. Aduh gantul. Kantoi pula. Aku tengah bajet-bajet. Tengah tengok dia tak nampak aku ni. Tapi tak apalah, nak macam mana kan. Dia tak boleh main dengan kita. Oh, dia lag. Oh, dia kata dia lag eh. Okay lah, tak apa lah. Are you a rich man? Of course not lah. If I'm rich, why? You nak dekat ke? You boss ke? No lah, I'm not boss. I'm Sivaji the boss. Duk. Alamak. Cara dia cakap macam dia seorang perempuan. Maybe gay. No. Bukalah. Tak nak kena rogol lagi. Bukalah. Kita main kat tempat biasa lah. Okay. I don't know kenapa dia sebut macam tu. Saya pakai hammerlock tadi. Dah attack tu. Bila dah habis peluru. Kacau pula. Tiba-tiba ada seorang lagi kat belakang. Dah let's all place. Dia kata macam ni lah, dia tarik slow, lepas tu dia tarik ke belakang kuat-kuat. So tanya dia lah, tak apa. Ibu tak tahu ke, dia kata tak. Ini tak kisah nak marah or tegur ibu bising ke. Tapi jangan sentuh ibu. Ibu apa pun tak pernah buat benda tu. Lepas saya balas dia kan. Siap dia kalau nak tarik tu, tarik kuat lah lagi, tak makan ke. Tarik sampai rambut ni sudut cabut. Kalau nak tarik tu, tarik kuat sikit. Ini dah over dah. Bukan sebagai seorang lelaki.
apa abang. Tapi malah seorang lelaki. Nampak? Tak, dia boleh buat macam ni. Lain kali dia boleh buat kat orang lain pun benda sama. Aduh, hai, aku dapat handlock lagi. Ada orang oh, 3 ke 4 orang kat sana, sebelah sana tu. Jom pergi lah. Sekejap. Sebentar. Jangan lari dulu. Dah, dah ready lah. Dah. Okay, jom lah gerak. Dixon, awak pakai baju ni dulu. Ni, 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 ni. Sebelum kita lawan, pakai dulu. Belum kita kena tembak, pakai dulu. Baik. Let's go. Kat sini ya. Mana? Oh, okay. Okay, datang. Jumpa? Dia dah turun. Oh, dia dah terjun dah. Tak apa. Dia seorang je. Bukan dua ke? Atas tadi? Belakang? Seorang je, seorang je. Tadi saya jumpa seorang je. Weh, oh, haa, kan dah cakap. Ada. Oh, ten. Tadi tengok seorang. Kat mana dia? Ayuh. Alamak, kesiannya. Kena. Nanti eh. Tengah-tengah ha? Ya. Oh, sebab mungkin awak scan tu, scan kat situ je kot. Betul tak? Maybe. Jangan risau. Kita tunggu. Nanti ada lah tu, dia datang. Sebab tu kawan dia. Aku dengar bunyi kaki. Okay. Charging dulu, charging dulu. Dia tak dengar pun. See you. There was a battle here. Defending our location. One more enemy. You're right there. So close. So close. Mesti kawan dia. Kita kalau nak jaga, jaga kat pintu. Jom. Datang ke? Ya, yeah, dah datang, dah datang. Ayuh. Dia tengah nak selamatkan kawan dia. Baik masuk cepat. Dah. Dah, dah mati dah. Itu dia last kan? Eh, tak, dia lockdown je. Oh, lockdown ada lagi seorang. Sama ada lomba ke siapa tak tu. Aku bengang betul lah pakai benda bodoh ni. Heish. Dah tak bawa dia pakai hemlock. Bangkai betul lah. Tukar lagi bagus lah. Jangan keluar dulu. Nak scan. Ya, ya, ya. Tak ada. Tak ada. Kadang-kadang tak kena tau. Kawan baik mati. Kawan. Salah pula tekan. Charging on my shields. Ada lagi seorang ni. Rasanya dia tak ada. Dia tak selamatkan kawan dia tu. Okay. Apa, kita turun lah. Jom. Beritahu aku tengah tak ada. Aku tak ada ni lagi ni. Tak apa, jalan turun lah. Turun dulu lah. Tak tahulah nanti dia akan selamatkan kawan dia ke tak. Aku pun tak pasti. Kalau dia selamatkan, kita akan... Tapi yang saya tahu kan, ada seorang op 10 lah. Sebab kata tadi yang terjun tu op 10. Op 10? Oh, okay. Yeah. Tapi yang mati tu raid dengan Levenant je. Yeah. So, ada seorang lagi, betul. Lagi. Betul, ada seorang lagi. Evo shield here. Level 2. Haa...
kali kot. Ada bawa kereta tak? Cuba tengok. Tak ada. Kereta dia masih ada kat sana. Kalau kereta masih ada, dia masih ada dekat sini lagi kawasan ni. Aku tapi aku tak tahu kat mana. Sebab dia opten. Dua kemungkinan je. Ada pun yang lari sebab dia lari. Sebab dia lari laju kan. Okay. Map saya dah buat eh. Dah scan lah so we do plan. Let's go over here. Ya, aku tengah cari nyawa sekejap. Okay. Nyawa tengah tak ada ni. Tahu. Ayo. Kau nanti ah cari nyawa. Kereta. Awak nak pergi mana? Sini je kan? Saya akan nak masuk zon hijau. Tak apa. Sekejap. Aku nak cek nyawa dulu sebelum masuk zon hijau. Biar aku mati kat sana. Cuba pergi awak sikit. Haa, aku dah jumpa. Simpan dulu. Okay. Simpan nyawa awak. Lah, tak naik kereta dah? Ambil barang. Haa, ambil lo. Okay, yo. Dinggal-dinggali. Dah? Okay. Tapi saya nak pergi dekat sorry, Ari. Boleh kot? Saya ikut je. Ya. Saya jaga sebab nak sini weekend. Kita berhenti lah sekejap. Kan, awak kan lah sebeg je kan, jom. Haiya. Cover. Siapa kat mana? Oh tu, okey dah nampak dah. Kat atas, yeah. Tahu. Dah datang dah. Nak datang eh? Yeah. Tu. Sekejap. Seko dua. Dua. Okey. Ready bro. Satu pun. Janganlah weh. Kena dua. Dua, bawah. Jap. Mana Min? Aish. Mana satu lagi? Kat sini je. Okay. Okay.
Mana satu lagi? Tadi saya hostel tu seorang je. Pathfinder tu. Dia ada lagi kat sini. Serius. Ni ke Pathfinder tu? Lifeline, bukan. Pathfinder tu mesti ada kat sini lagi. Check Pathfinder tu. Kosong, tak ada. Kosong eh, dia dah gerak lah tu. Ataupun dia masih dekat dalam ni tapi tak tahu kat mana kawasan dia duduk. Ha, oh, rakam. Kan? Okay. Ha, tu dia. Mana? Sekejap. Tak berasa dah. Kali ni kau tak lepas. Serius, aku dah cakap. Kali ni kau takkan lepas. Berani kau tembak kawan aku. Rasanya macam saya jadi umpan lah kali ni. Kali ni pula saya jadi umpan. Berani dia tembak kawan aku. Sekarang ni saya pula jadi umpan. Ambil. Ya, saya dah ambil dah. Pergilah apa nama scan, apa nama ke, apa nama tu. Dah scan dah. Ya, apa scan lagi sekali lah, masuk je. Tolak pun tolak lah sikit yang Apa kita tunggu awak kat sini. Aduh, apa nama nak buat ni? Apa nama apa nama tu tadi aku nak buat? Ah, lama aku lupa dah apa dia. Peluru habis. Peluru devotion ada dalam. Cepat weh. Sakit tu. Dah datang dah. Okey. Mas, okey, dekat dalam tu tower tu kan. Eh, ni ada dekat sini ada ni. Eh? Mana? Tak, tadi ada. Ah, dekat depan ni ada satu ni. Ambil, dekat depan ni ada satu ni. Shering ke? Ada shering, ada ubat semua. Eh? Min dah ambil kot. Minta kat Min lah. Tak apa. Min nak pergi kat sini macam mana? Gila lah, satu lagi tu. Satu lagi. Mission aku hampir selesai. Mission saya tinggal lagi dua. Tak sangka pula aku tembak left line tu dengan tu selamba je. Aduh kelakar. Ambil satu dulu buat sementara waktu. Ada empat. Okay, cun. Satu. Ambil satu dulu ha. Ambil satu. Tak apa, saya dah pakai Osta. Okay. Duduk tahu tak apa. Revenant. Ui, standard stop. Okay, copy that. Dingga. 11 orang yang tinggal. Kan? Yep. Agak-agak kita macam mana? Agak-agak kita boleh dapat top 3 je lah. Mustahil lah dapat top 1. Okay bro. Yelah, mustahil lah dapat top 1. Dingga. Bawah tanah tau. Ada 34 saat yang lalu tu ada orang lalu. Betul. Tapi tak ada orang pun nak ni eh. Wih, lag lu. Ya, kat atas. Lag lu. Ha tu. Lag lu. Apa lagi laju-laju, tunggu dia orang lawan dulu. Ya, dia orang lawan. 11 orang kot. 11 orang. So, satu lagi dua squad. Okey, tinggal berapa? 10 orang. Maknanya kita 3, dia orang 2-2. Ada satu squad tu macam kita. Okey, kita tunggu sini je.
tiba-tiba jadi penakut balik kan. Dua skor tu dua orang. Ha, lagi dua skor tu kita tiga orang. Ya. Yeah. 3-2-2 apa? 3-3-2-2 kan. Ya, yeah, 3-2-2. Ha. Uh-huh. Beli Toto esok. Kuat gila berdentum-dentum ni. Apa lah. Top 4 pun okey, top 3 pun okey. Lagi pun mission saya dah nak nak dapatkan 1005 pun lagi 300 damage dah siap dah. Saya tinggal tiup 1500 damage, tinggal lagi satu lebih je. Lepas tu knockdown tinggal lagi dua. Dan tu pun dapat satu star je. Never mind lah, satu star je pun. Diorang tadi kan diorang main tunggu revenant saya tu. Diorang tunggu revenant saya tu jadi revenant tau. Saya tak ada henti tembak, tembak sampai habis. Jom naik. Sabar ada 4 squad lagi. Let low. Tapi kita boleh lepak sini dulu buat sementara waktu. Janji nak masuk zone je. Sini boleh, sini boleh. Kita dengar kuat gila tu. So mereka memang main dekat dalam je. Jauh tu. Weh, ada orang, ada orang. Ada orang. Ush. Tahu tak apa, hati-hati bro. Ada orang lalu sini tadi. Tahu, Bangalore tu lah. Jalan ke tak? Wih. Macam kena tarik tu. 30 seconds until the ring closes. You like holding it close, huh? I did that. Nak jalan. Cuma nak pergi tinggal 20 saat je. Boleh kita balik. Jom. Hati-hati tu. Macam mana? Top berapa? Top 2. Top 2 lah. Ada seorang lagi. Hati-hati lah. Saya dekat tepi tu. Dah tak boleh dah. Kalau awak boleh selamatkan saya, selamat lagi lah. Tapi ada seorang lagi. Ada seorang je lagi. Kat atas mungkin. Sebab saya dengar bunyi tapak kaki tu daripada atas. Shield tambah. Alamak, macam mana nak suruh min shield tambah ha? Suruh di tu. Seko je weh, dia seko je. Min naik cepat. Woi, habislah min. Aduh, dia seorang je doh, habislah. Apa ni? Kena tambah shield. Ayah. Eh, dekat bawah dia pun kena. Dia oh, kena dengar. Aduh. Haa, oh. Matilah. Memang mati lah. Nak buat macam mana?
dia kalau tinggal dia mati, memang mati, dia tak boleh buat apa. Dia takkan pernah boleh buat apa-apa. Dah cakap dah. Tembak dalam si merah. Tu tembak. Dia tak tambah shield doh. Mini reti main getak. Bawa tu je. Weh. Woi. Ayo. Tu. Tembak. Woi. Tanya. Wah. Nice. Wah. Yeah, kita dah selamat lah. Dia tolong championkan untuk kita. Nice. Tanya Amin, tanya. Bagus Amin. Tapi tengoklah. Weh. Tengoklah. Tengok apa? Saya pun lompat. Tak tengok tu. Tengok damage tu. Yes, dia belum bay. Okay lah. Sebab saya jadi umpah. It's good. Serius, it's good. Yeah. Kali ni dia boleh main pula. Sebab aku dah fikir tak leh ni. Kalah ni kita ni. Saya pertama. Lagi pun tadi kita cakap apa? Mustahil lah dapat top 1. Yeah. Mustahil lah. Mesti mustahil. Percaya lah. Aku tak pernah ragu dengan keputusan aku. Tapi ni kali ni dia betul. Okay, it's good. Okay, thank you guys. Mission siap. Thank you guys. Saya nak tutup broadcast dan teruskan permainan kita yang ke berapa? Tadi dah menang satu lagi, last game lah. Actually last game lah sebab saya nak menang satu lagi. Ya. Yeah. Sebenarnya tadi tu kan,